Petang Miss. Okay. Petang Miss. Semua orang sihat? Sihat Miss. Okay, last day of Sihat. Okay. Ramai lagi tak ada ni. Tak apa, kita tunggu. So kita ada 2 jam hari ni. Kita akan discuss, kita akan buat summary sikit and then we are going to discuss pro set 2. Saya tak rasa susah sangat soalan daripada set 2 ni. Jangan lupa malam ni kita ada apa? Malam ni ada apa? Pra PSPM. Kita ada pro PSPM Okay, jangan lupa pukul 7.30. Okay, so sebelum kita pergi discuss PSPM, Pro PSPM set 2, kita tengok dulu summary ke 6 chapters yang akan masuk dalam exam. Okay, bagi yang tak tahu lagi, kamu exam face to face ya. So kalau ada idea dalam kepala kamu nak guna apps lah, nak tengok buku lah, jangan harap. Okay, semua orang akan exam face to face. Soalan objektif, chapter 1, 2, 5, 8, 9, 10. So ada 6 chapters yang akan masuk exam. So saya harap kamu dah separuh lah revision kamu. Okay, dah separuh lah revision sebab kita nak exam next week, hari yang sama, hari Khamis. Okay, so seminggu daripada sekarang ialah maths, kertas maths kamu. Okay, dah ready ke? Dah ready ke belum? So. Okay. Alright, kita buat summary sikit. So chapter 1 tak banyak pun, basically just basic mathematics kamu je. Kalau kamu dah master basic mathematics kamu, saya tak rasa chapter 1 susah. Cuma ada sedikit dekat complex number, kita belajar complex number, kamu ada belajar multiply by conjugate, which is kalau kita ada z equals to a plus bi, ini ialah imaginary number kita. Conjugate dia ialah kita kena tukar sign a minus bi. Okay, macam apa yang saya cakap dalam last class, kalau dia bagi dalam bentuk fraction, let's say 2 plus i over 1 over 2 plus i. Okay, so kamu darab by conjugate, darab by 2 minus i, 2 minus i. Okay, ini belum dikonjugatekan lagi, ini masih lagi z. Okay, so bila conjugate dia ialah kena tukar sign. So jangan buat silly mistakes macam ni. Dan dalam complex number juga kita ada polar form. Okay, so polar form. So ingat kita kena cari kita punya modulus, kita kena cari kita punya argument kita. Okay, argument kita mesti kena dalam radian. Okay, whenever you see the question trigonometry, mesti kena check calculator kamu punya mode. Okay, tak kisahlah daripada chapter apa sekalipun, bila jumpa je soalan trigonometry, mode calculator kamu mesti kena check dulu. Okay, so untuk polar form wajib kena dalam radian. So tukar siap-siap lah dalam radian. Okay, so untuk set indices log ni basically semua cerita pasal rules lah. Okay, kalau kamu tak tahu rules memang tak dapat nak buat lah. Bukan tak dapat nak buat untuk chapter 1 je, tak dapat nak buat untuk setiap chapter. Okay, sebab this is the basic things untuk math kita lah. Okay, so that's for chapter 1. Chapter 2, okay, chapter 2 kita ada banyak sikit untuk chapter 2. Kita ada apa? Kita ada 2 main things lah sebenarnya. Kita ada equation, kita ada inequalities. Okay, equation 3 sebenarnya. Equation, inequalities and juga absolute values. So equation, indices, third logarithm, apa yang kamu belajar daripada chapter 1 kita bawa ke sini. Okay, kita bawa ke chapter 2 tapi melibatkan equation. So index equation, ada 3 cara untuk selesaikan index equation. Siapa ingat? Sama ada, kalau base dia sama kita buat apa? Kalau base dia sama, kalau base sama kita buat apa? Kalau kamu ada 2x equals to 2, 1, kita buat apa? Compare power. So the first step ialah kita akan compare base kita. Okay, compare base. Kalau base dia sama lah, same base. Kenapa saya tulis ujung-ujung ni? Same base. Okay, second thing, kalau base tak sama pula, kalau base tak sama, contoh saya ada 2x equals to 3x plus 1, apa yang kita buat?
2x lah. Apa yang kita buat? Kalau base tak sama pula. Apa? Logarithm. Log apa? Log both sides. Log both side. Okay, log both side. Ini kalau base tak sama. Okay, tak sama. So the third cara yang kita akan buat ialah, mana saya nak tulis ni? Nombor 3. Apa satu lagi cara yang kita nak buat? Let's say, okay, ini dua cara ini ialah bila kita ada single. Let's say kita tak ada yang single dekat situ. Kita ada 2x plus 4x minus 1 equals to 2. Apa yang kita akan buat? Let y power of x equal to u. Okay, let y equals to a to the power of x. Okay, terpulanglah apa yang kamu nak let kan. So ini ialah 3 cara untuk selesaikan index equation. Wajib mesti tahu jawab. Okay, sebab ini soalan yang tak susah pun. Very simple. Okay, so search dekat sini kita ada 4 steps juga untuk selesaikan soalan search. Anyone? Kalau kita search, kalau saya ada square root x plus 1 equals to square root x plus 2. Apa yang kita kena buat dulu? Sorry. Square root. Sorry. Minus square root x equals to 2. Apa yang kita kena buat dulu? Pindah satu set ke sebelah. Pindahkan square root. Betul, pindahkan satu set ke sebelah. Contoh kalau saya ada square root x minus 2 equals to 5. Okay, kalau ada satu set, make sure satu set ni duduk dekat sebelah sini. Okay, kalau ada 2 set, pindahkan sebelah-sebelah. Square root x plus 1 equals to 2 plus square root x. Okay, kalau ada 3 set, letak satu set dekat sini equals to square root x plus 2 contoh. Okay, satu set, make sure set tu tinggal kat sebelah. 2 set kiri dengan kanan. 3 set, 2, 1. Okay, kenapa kita kena buat benda ni? Supaya senang untuk kita kira lah. Okay, so the first step tadi mesti kena rearrange. Okay, rearrange based on apa yang saya cakap tadi lah. Second step, bila nampak set saja apa yang kita kena buat? Kuasa 2. Kuasa 2 kan. Kuasa 2 kan tu maksudnya kita kena squarekan both side. Okay, square both sides. Macam ni betul tak? Betul tak? Tidak. Tidak. Okay. Itu kita panggil, tak kisahlah sebenarnya untuk log both side pun benda yang sama sebenarnya. Nama pun square both side, kiri dan kanan je. Kita tak squarekan each term, okay? Ramai yang buat kesalahan ni. Nampak je set, kamu nak hilangkan set tu, kamu terus squarekan dia. Okay, salah ini ialah misconception yang paling besar selalu jadi. So please don't do this, okay? So kita namakan dia, kita cakap dia square both side. So satu dekat kanan, satu dekat kiri. Okay. So that the second step. So the third step untuk set wajib. Set je yang kena buat. Apa kat situ? Recheck, yes. Okay, recheck. Walaupun kita jawab soalan objektif, dalam jalan kerja tak nampak jalan kerja kamu, tapi jawapan kamu mesti kena recheck. Okay, sebab ada jawapan contoh kamu dapat x equals to -1. Kita substitutekan dalam kita punya set, kita dapat negatif ataupun equation kiri tak sama dengan kanan. Jawapan dia salah dekat situ. So that is why we have to recheck our set equation. Okay, wajib kena recheck. And then answer kita lah. Answer. Okay, for log equation. Log equation. Ingat dalam log tak boleh jadi negatif. So macam saya cakap, log sentiasa check base kita. First mesti check base dulu. Okay, base semua mesti kena sama. Second, power kita. Okay, kalau ada log x power 2, turunkan dia ke depan ataupun naikkan dia ke atas. Depends lah apa yang kamu nak buat dekat situ, apa yang kamu nak jawab. And then barulah kita cerita pasal operation kita. Apa yang operation, semua rules of log kamu lah. Okay, log xy is equals to log x tambah log y, semua properties of log kamu. Log kena recheck tak? Tidak. Recheck yang negatif. Ya, check dengan mata kita je. Okay, kalau nampak log negatif, kita reject jawapan kita.
Okay, jangan kamu lampak x equals to -1 dapat negative answer je kamu terus reject. Okay, pergi masukkan balik dalam equation yang asal, tengok je balik kalau dapat log dalam log ni, dalam bracket log tu negatif, reject jawapan tu. Okay, so ini 3 equations yang sangat-sangat penting. Okay, mesti wajib kena tahu untuk jawab. And then we have inequalities. Okay, linear quadratic rational. Saya harap semua orang tahu apa beza linear quadratic rational. Apa yang kita perlukan? Apa yang kita perlu buat table of sign? Quadratic dan juga rational. Okay. Rational. Boleh tak saya nak guna graph untuk rational? Graphical? Tidak boleh. Tidak boleh. Okay, graph bentuknya macam ni. Okay, dah bentuk macam ni, mestilah bentuk quadratic. So for quadratic, you can use table of sign or graph. Jimat masa guna graph je lah, tak payah susah-susah. Guna table of sign. Okay, so that is for inequalities. Okay, so absolute values pun kita boleh bagi kepada 2. Equation dan inequalities. Antara 3 ni yang mana satu kita boleh recheck? Bukan boleh, kena recheck. Siapa ingat? Nombor 3. Nombor 3 ke? Nombor 2? Nombor 1? Oh, Nombor 2. Nombor 2. Ke nombor 3? Oh, dah confused dah. Tak tahu mana satu. confused miss. Confused. Nombor 2, okay? Nombor 2 kita kena recheck. Satu absolute value, equation x dekat sebelah kanan. Okay, ada satu x. Okay, dia mesti ada absolute values. Equation tu inilah, equal ni. Equation dengan ada x sebelah kanan. Okay, wajib kena recheck. Okay, pentingnya ni kalau jawab subjektif, contohlah kamu letak satu jawapan je, kamu mesti dapat markah. Kalau jawab objektif, tak dapatlah markah kalau kamu salah pilih. Okay, so please be alert. Apa yang kita kena recheck? So ada 3 benda sebenarnya kita kena recheck kat sini. Surd equation, log equation, absolute value equation. But for this part sahaja. Okay. And then inequalities. Inequalities kita ada satu absolute values, 2 absolute values. 2 absolute values tak payah fikir, terus square rootkan both side. Okay, so ingat bila kita square rootkan both side, square root, apa yang square root? Modulus x plus 1. Kalau kita squarekan ini akan jadi apa? Kenapa saya squarekan? Sorry betul lah, sorry. Confused lah. Modulus x plus 1 square jadi apa? Uish, tak ada orang, semua orang tidur. Tak pasti. Square root x plus 1 square. Contoh saya ada square root x plus 1. Yes, x plus 1 square. Contoh saya ada modulus x plus 1. Sorry, saya sebut square root ke tadi? Ya, miss. Okay. Petang lah, pening pula kepala saya. Tak sabar nak habis PDP. So kita ada absolute values, modulus x plus 1. Contohlah greater than 2x minus 1. Okay, modulus. So kita tahu kita ada 2 modulus dekat sini, kita tahu kita kena square both side. That's the only method. Okay, kalau ada 2 modulus, satu je cara dia, kita kena square both side. Okay, modulus tu maksudnya apa? Modulus tu ialah square root x square. Okay, modulus kita ialah square root x square. So kalau kita squarekan modulus, apa je yang tinggal? 1. X plus 1. Oh. X plus 1, betul ke? Tidak boleh. Yalah, okay. Kita tahu modulus x plus 1 ialah square root x plus 1 square. Okay, so kalau kita squarekan dia lagi sekali, yang hilang hanyalah square root. So yang tinggal ialah X plus 1 square. Okay, x plus 1 square. And then samalah dekat sini, which is nanti kita akan end up dengan quadratic inequalities. Okay, so boleh guna table of sign ataupun graph. Okay, so itu untuk 2 absolute values. Tak ada cara lain, memang kita akan guna squarekan both side. Okay, so untuk 1 absolute values dekat sini kita akan gunakan gola. Apa tu gola? Greater or less. Greater or less n.
Okay, so and dengan OR ni kita nak dapat daripada, lepas kita dah pecahkan dia menggunakan basic definition, apa lagi last step yang kita patut buat dekat sini? Mesti kena ada apa? Last step kamu kalau kamu ada absolute values inequalities ni. Number line. Number line. Okay, Number line. so jangan lupa number line kamu. Okay, ramai yang tertinggal number line ni. Please don't forget your number line. Okay, sebab tu kita gabungkan dia OR dengan AND tu menggunakan number line lah. Okay, itu dia punya relation dia dekat situ. Okay, so that's for chapter 2. Chapter 2 quite banyak benda untuk chapter 2 tapi saya rasa boleh lah untuk kamu buat, kecuali kalau soalan tu dia jauh sangat menyimpang kan. Okay, for chapter 5, function and graph. So very very important to know the shape of your graph. Okay, sketching graph mungkinlah tak akan masuk, dia takkanlah suruh kamu sketching, tapi kamu mesti kena tahu shape graph kamu. Okay, mesti tahu cari domain dengan range for both method by using graphical and also algebraic method. Okay, ini kita dah discuss last class macam mana nak cari domain dengan range. Okay, so ini penting. And then we have identify one-to-one function, which is we have to use horizontal line test, cut at one point. Okay, itu one-to-one function. Kalau nak identify function pula kita guna vertical line test, also cut at one point. Okay, so ini daripada 5.1 kena tahulah. Dua subtopik ni composite dengan inverse function favorite. Okay, sangat akan keluarlah saya rasa. Okay, saya boleh jamin lah dia akan keluar punya composite function. Composite function saya rasa semua orang tahu macam mana nak buat. Okay, kalau tak tahu please bagi tahu saya. Okay, jangan biarkan, jangan masuk exam tanpa kamu tahu macam mana nak buat composite function. Okay, basic composite function macam mana nak cari. Tapi sekarang kita ada contoh, inilah composite function kita fgx. Contoh kalau kita nak cari fx given to us gx, apa yang kita kena buat? Kita nak cari function yang luar. Let Okay, Let y. kita nak cari function luar. Luar kita letkan, let y. Okay, kalau kita nak cari function dekat dalam given function yang kat luar, apa yang kita buat? Sub. Okay, saya ada tulis kat sini rupanya. Okay, so please remember, ini saya rasa favorite, mesti tak adalah saya cakap dia akan keluar, tapi ini antara favorite topic, so please make sure you know how to do this. Okay, basic composite function pun wajib kena tahu. Inverse sama juga. Okay, saya tak nak ajar lah macam mana nak cari inverse kat sini, kamu boleh buat sendiri. And please tengok properties of inverse kamu apa. Okay, jangan lupa properties, jangan bila kamu buat revision kamu nampak properties je kamu tinggalkan dia. Properties sangat-sangat penting Okay, make sure you have to know your properties. Alright, so next chapter 8, limits. Ramai yang rasa susah limits ni, tapi tak susah pun sebenarnya. Semua benda senang. Macam saya cakap untuk evaluate, so for this part, ini semuanya evaluate limit kita. Okay, evaluate limit. Maksudnya kita nak cari nilai lah. Okay, the first thing that you have to do if you want to evaluate your limit, you have to identify it's either x approaches to a or x approaches to infinity. Okay, itu benda pertama kamu kena tengok. Contoh dia letak x approaches to 2. Okay, masukkan 2 dekat dalam function kamu. Okay, masukkan 2 dalam function. Contoh kita ada limit x approaches to 2, x plus 2 over x minus 2. Apa yang kita buat? Tak payah fikir dia case berapa. Masukkan 2 dekat dalam function kamu and then baru kita fikir. Okay, kalau kita terus dapat jawapan, kita dapat terus constant, that's it, that's the answer. Okay, jangan bila kamu nampak modulus sahaja pun kamu terus pecahkan positif dan negatif, tak perlu. Okay, as long as kalau kamu masukkan, instead kalau kita ada kalau kita ada limit x approaches to 2, x minus 2, kita sebenarnya boleh je masuk, dia akan jadi 0 lah. Okay, tak perlu pecahkan positif dan negatif pun sebenarnya. That's just the answer. Okay, just substitute. Itu ialah case pertama kita. Okay, what happen if kita substitute, ini untuk rational rational sahaja, which is fx over gx lah.
So kalau kamu substitutekan, kamu dapat 0/0, barulah kita fikir kita nak factorize ataupun multiply by conjugate. Okay, multiply by conjugate dan factorize untuk case yang kedua, which is for x approaches to a constant sahaja. Okay, so make sure kamu tak confuse. Okay, tak ada kaitan dengan yang ni. Sama juga dekat sini, kalau kita dapat A/0, ini yang kiri kanan tadilah. Ada 0 positif, ada 0 negatif. A/0 negatif is negative infinity. A/0 positif is positive infinity. Okay? Boleh ke? Saya rasa boleh. Boleh ke tidak? This part? Boleh, Miss. Boleh, Miss. Alright. Untuk x approaches to infinity lagi senang sebenarnya. Okay? Lagi senang. Sama juga. Kamu masukkan je infinity dekat dalam function kamu. Okay? 2 darab dengan infinity, dia masih lagi jadi infinity. Okay? Jangan kamu rasa dia letak infinity kamu terus tak tahu nak buat apa. Okay? So if we get infinity over infinity, we have to divide by the highest power of the denominator. And satu lagi ialah special case kita. Special case which is we have to keluarkan square root x square kita. Okay, square root x square kita kena keluarkan, depends on dia approach positive infinity atau negative infinity. Okay, so that's it for evaluating limit. Okay, the first thing just tengok dia approach apa, substitute dalam function, baru kamu fikir kamu kena buat apa. Okay, so asymptotes. Asymptotes ini horizontal asymptote ialah case yang kelima kamu. So kalau kamu master evaluate limit kamu, saya tak rasa ada masalah untuk kamu cari asymptote. Vertical asymptote ialah case yang ketiga ini. Okay, please tahu untuk cari asymptote kamu. Continuity, yang ni pun saya rasa semua orang boleh buat continuity ni. Tapi dia akan jadi susah bila dia suruh cari which of the following statement is not true. Okay, ataupun which of the following statement is true. Kena cari satu-satu lah untuk continuity tu. Kalau dalam subjektif kita tulis je semua ni. Kita tulis je apa dekat function kita, dah dapat dah jawapan full marks. Okay, tapi untuk objektif kamu kena cari satu-satu lah. Depends on what given in the question. Okay, so that's chapter 8. Mungkin akan ada yang rasa susah sikit untuk chapter 8, tapi kamu boleh buat latihan untuk evaluating limit dulu. Okay, masterkan yang itu dulu. Okay, chapter 9. Chapter 9, sebelum apa-apa yang terjadi, please make sure you know what is the basic differentiation. Okay, maksud saya basic differentiation is you know how to differentiate product rule, how to use quotient rule, how to differentiate exponent, ln, trigo, power rule, all those things wajib kena tahu. Okay, tak boleh tertinggal satu pun. Kalau kita differentiate, contoh kita differentiate x square plus 5x minus 1 power 3/2. Okay, tak boleh salah. Okay, jangan tertinggal pun. Ingat power bawa pergi depan, salin balik, power tolak 1, differentiate dalam dia. 4 step power rules dekat situ. Sama juga kalau differentiate exponent, salin balik, differentiate dengan power. Okay, darab dengan differentiate dengan power. Ln, dapat 1/x, darab dengan differentiate dalam dia. Untuk trigo, differentiate trigo, darab dengan differentiate dalam dia. Semua ada darab dengan differentiate dalam dia. So jangan lupa step yang itu. Okay. And then we have implicit differentiation. Sama, kalau kamu tahu basic differentiation, kamu boleh buat implicit differentiation. Just ingat kalau kita differentiate anything yang ada y, mesti kena letak dy over dx. Okay, wajib kena letak dy over dx. And then we have parametric equation. So let's say given to us parametric equation. Senang je sebenarnya, guna formula je. Okay. Formula ni tak diberi dalam exam By the way, ini chain rule lah. Saya rasa semua orang tahu guna chain rule. Formula ni tak diberi not given. Setakat yang saya tahulah ini tak diberi dalam exam. So please memorize this formula. Second derivative untuk parametric differentiation kamu. Okay. Differentiate, ini kamu dapat jawapan. Differentiate ni with respect to x, letak kat sini. Okay. Apa saya nak cakap tadi? Untuk parametric differentiation, kalau dia bagi kita point, contoh 2, 1. Dia suruh cari t, apa yang kita kena buat? Point ni value of apa? X dan Y. X dan Y. Okay, X dan Y. Sentiasa ingat, bila dia bagi point, itu ialah value X dengan Y kamu.
Ambil value X, letak dalam original kita X equals to apa, cari nilai T. Okay, ataupun ambil nilai Y, letak dalam original equation kita, cari nilai T. Okay, kalau dua-dua nilai sama, kita akan gunalah nilai yang tu. Okay, kalau nantilah kita tengok soalan lah. Ini pun jangan lupa first principle. So boleh tengok macam mana nak cari first principle kamu. And our last chapter, saya harap kamu boleh score dekat sini. Lagi-lagi untuk this first topic ni. Sorry, sini je. Okay, untuk cari extremum point ni saya harap boleh sebab tak susah pun sebenarnya, and you have all the options to use first derivatives, or second derivative. Okay, ingat kalau soalan kalau kamu dapat first derivative kamu dalam bentuk quotient rule, janganlah susah-susah guna second derivative test pula. Okay, guna table je. Guna table. Okay, tapi kalau kamu rasa kamu punya second derivative tu senang, kita guna second derivative. Okay, it's all on you. Saya takkan nampak pun. Kamu punya jalan kerja tak akan di-check pun. Okay, all we need is your final answer. So please make sure dapatkan jawapan yang betul. Okay, critical point, dy over dx equals to 0. Saya harap semua orang tahu pasal tu. Optimization. Rate of change. Okay, ini jangan lupa juga. Rate of change. Mesti kena ada negatif. Okay, wajib kena ada negatif. Kalau dia punya rate menurun, decrease, reduce, leaks, anything yang negatif, kamu kena letak rate dia negatif. So please read the question carefully lah. Okay. Alright, so that's it. Summary untuk SM015 kita. Ada soalan nak tanya? So far belum ada, Miss. So far belum ada. So far so good. Okay, so kita pergi kepada discussion lah untuk set 2 ni. First question ialah question 6. Okay, ni soalan yang saya cakap tadi. Okay, soalan apa sebenarnya ni? Ni soalan apa? Topik apa? Subtopik apa? Chapter 9. Chapter 9. Parametric. Yes, parametric equation. Parametric differentiation. Okay, bila tengok soalan, kamu kena tahu dia daripada chapter berapa, kamu kena tahu dia dah subtopik berapa, kamu kena tahu semua formula dekat subtopik tu, barulah kamu boleh nak buat. Okay, baru kamu ada idea apa yang kamu nak buat. So, fahamkan soalan dulu. So, parametric differentiation, kita tahu kita ada formula. First derivative ialah chain rule, second derivative yang kita kena hafal tadi. So, what we need to do is we have to find dx over dt, dy over dt. So, dx over dt is equals to 4 minus 2t. dy over dt is equals to 2t. Okay, so what's the formula to find dy over dx? dy over dt. dy dt multiply with dt dx. Alright, thank you guys. dy over dx is equals to dy dt dt dx. Okay, chain rule. Okay, chain rule kita. Ini dengan ini mesti kena sama. Ini dengan ini mesti kena sama. Ini dengan ini mesti kena sama. Okay, so jangan terbalik-balik lah. And then we already have our dy over dt and dx over dt. Tapi dekat sini dia terbalik, so jangan lupa terbalikkan dia. So dy over dt is 2t. dt over dx kena terbalikkan sebab kita ada dx over dt kat sini. So here will be 1 over 4 minus 2t. So here we get 2t over 4 minus 2t. Apa nak buat? Apa nak buat dekat sini? Before kita teruskan. Simplify. Simplify. Always. In mathematics, we always want a simplified answer. Okay. The most simplified answer. And dia senangkan kerja kamu juga. So kita simplifykan. Okay. Keluarkan 2 and then we can cancel 2. Which is we end up with t2 minus t. So this is our dy over dx. Okay. So the question want to find second derivative. Apa tadi formula second derivative kita? Dekat atas kena buat apa? Over dt. Ini? dy dx. dy over dx. Bawah? Over dx over dx over dt. Okay.
Kalau tak ingat, ingat sekarang. Okay, saya bagi 2 saat. Ingat sekarang. Sebab dia tak masuk exam, bukan tak masuk exam. Formula ni tak diberi dalam exam, okay? So please memorize now. Okay. Ini, atas ni, bukan ni bukan ni. D over dt itu maksudnya ialah differentiate. Differentiate apa? Differentiate dy over dx. So we have to differentiate this. Macam nak differentiate ni? Macam nak differentiate dy over dx tu? Guna apa? Quotient rule. Power rule. Quotient rule. Okay, bukan question, quotient rule. So u is equals to t, v equals to 2 minus t, u prime equals to 1, v prime equals to negative t. Okay, so back to the formula d2y over dx square. This part yang kita differentiatekan, which is kita akan dapat quotient rule kita. V u prime minus u. Betul ke saya differentiate ni? Sorry, sini ialah negative. Negative 1. Negative 1. Okay, negative 1 over 2 minus t square. 2 minus t square. Okay. Ini the whole thing dy over dx kita. Bukan dy over dx. Kita differentiate dy over dx with respect to t ialah yang atas ni. Okay, so please don't forget bawah ni sebenarnya kita perlukan dx over dt kita. So dx over dt kita ialah 4 minus t. 4 minus 2t. Betul ke? Ada yang saya salah? Okay, betul tak? Alright, so sebenarnya tak perlu simplify pun dekat sini sebab kita just nak the final answer. The question said here, find second derivative when x equals to 0, y equals to 1. Okay, x equals to 0, y equals to 1. So, kita ada x equals to 0, y equals to 1. Dalam kita punya second derivative kita tak ada y pun. Okay, which is kita ada t sahaja dekat sini. Tak ada x juga. So, we have to find our t dekat sini. So, macam mana tadi kita nak cari t kita? Tak ada x, kita ada y, kita nak cari t. Apa kita kena buat? Yang x sama dengan 4t minus t square. Yes. Okay, substitutekan ini dekat dalam ni, substitutekan ni dekat dalam ini. So, let's say when x equals to 0, kita ada 0 equals to 4t minus t square. Okay, factorizekan t, kita ada 4 minus t, 0, which is we have to answer. T equals to 0, t is equals to 4. Okay, so when y equals to 1, t is equals to t square plus 1, which is kita ada t square equals to 0 and then we end up t equals to 0. So t kita sebenarnya sama dengan berapa? 0. 0. Okay, 0. Okay, pilih yang sama. Untuk x dengan y 0, 1 tu kita kena pilih value yang sama, which is t equals to 0 kat sini, t equals to 0 kat sini. So then we can substitute t equals to 0. Okay, tak perlu simplify pun sebab soalan tak suruh cari d2y over dx square. So just substitutekan lah. We have 2 minus 0, kita ada 2 times 1, this one minus 0. Bawah ialah 2 square over 4 over 4. Okay. Berapa jawapan dia? 1 over 2 divided by 4, kita akan dapat 1 over 8. 8. Okay, so the answer here is B. Itu ke jawapan dia B? Alright, so that is how we do our parametric differentiation. Let's say lah the question bagi kita t. Okay, soalan tu bagi kita t, dia suruh pula cari x dengan y. Sama lah, substitute je lah bagi dekat sini. Okay, tapi bila dia bagi dalam bentuk point macam ni, itu ialah x dengan y kamu. Okay, so we have to find t first. Dan cari nilai yang sama. Kadang-kadang dapat sama je.
Okay, so kita just choose satu lah, tapi sekarang kalau kita ada dua, kita akan pilih yang sama. Okay? Alright. So next question ialah soalan nombor 14. Kita tengok soalan 14. Okay, sebelum tu soalan nombor 8. Macam mana nak cari first derivative of this function here? Apa first step kamu? Apa first step? Let u equal to e log x square plus 1 dan let u equals, sorry. Maksudnya kamu nak guna u equals to e ln x square plus 1. Betul? Ya, Miss. yeah. Lepas tu kita guna apa? Product rule, which is v kamu sama dengan ln x square plus 1, betul? Kan? Yeah, miss. Betul. Yeah, miss. Betul, boleh, tak ada masalah. Okay, so ini kita Miss. This one. Ya, siapa yang panggil saya? Kalau kita let u equal to ln x square plus 1 je, boleh tak? Boleh. U dia akan jadi macam ni kan? Ya. Which is kamu ada u equals to ln x square plus 1. Apa yang kita akan buat dekat sini? Apa yang kamu akan guna? Sorry, kenapa saya guna warna merah Okay, itu salah satu cara kita guna product rule. Okay, macam siapa Aaron cakap tadi, kita let u equals to ln x square plus 1. Y kita akan jadi EU U. Betul? Ini kita nak guna apa pula ni? Kalau kat sini kita guna product rule, kat sini kita guna apa? Siapa boleh bagi tahu? Kita boleh guna apa? Kalau guna product rule juga, Miss? Kalau kamu letkan u equals to ln x square plus 1, dekat sini EU ln u. Okay, kalau dua benda ni kita guna product rule, yes boleh. Dia akan balik semula kepada step yang saya ni lah. Okay, kalau nak guna u equals to ln x square plus 1, kamu let u equals to EU, kat sini masih lagi kena guna product rule. And kita boleh juga guna chain rule. Okay, kat sini kamu cari dy over du, kat sini kamu cari du over dx. Okay, kita boleh guna chain rule, tapi kamu masih lagi perlu guna product rule kat sini. So jangan buat banyak kerja. Okay, so soalan saya ialah how to differentiate this exponent ln x square plus 1. How do we differentiate exponent ln x square plus 1? Apa kita kena buat? The first step kita kena buat apa? Pindah depan kah? Tak boleh pindah depan. Kamu tak ada power pun. Atas ln kamu tak ada power. Macam mana differentiate exponent? Salin balik. Salin balik lepas tu? Differentiate power. Differentiate power. Okay, differentiate power. Differentiate power. 2. Okay, which is dia akan jadi 2e2x. Sama konsep dekat sini. Tetapi ingat saya cakap dalam matematik apa yang kita buat ialah kita simplifykan dulu. Macam saya cakap, kalau kita differentiatekan ln x over x plus 1. Okay, kita tak nak guna quotient rule. Kita simplifykan guna properties of log dulu. Supaya senang untuk kita differentiatekan dia. Sama juga konsep dekat sini. Exponent ln x square plus 1 sebenarnya sama juga dengan eksponen dengan ln ni jadi apa? 1. Lepas tu dia bawa turun dia jadi X2 x plus square 1. plus 1 je. Okay, so instead kamu susah-susah pergi differentiate exponent,
U is equals to X square plus 1 sahaja. Okay, so kita differentiate kan, kita terus dapat 2X sebenarnya. Okay, so please simplifykan untuk memudahkan kerja kamu, differentiatekan dia. Okay, boleh ingat ni? Boleh ingat simplify dulu baru differentiate. Okay, sama jugalah kalau macam saya cakap tadi, ln X plus 1 over X minus 1. Tak payah susah-susah fikir macam mana nak differentiate ln, macam mana guna quotient rule dekat soalan ni. Kita simplifykan dulu. Macam nak simplifykan ni? Ln X plus 1 minus ln X Minus 1. plus 1. Okay, so sekarang dah mudah kerja kita. Okay, tak payah guna quotient rule. Okay, differentiatekan dia, dapat terus 1 over X plus 1 minus 1 over X minus 1. So please remember whenever you see ln lah sebenarnya. Bila kamu nampak ln, kita simplifykan dulu. Okay, senang kerja kita nak differentiatekan dia. Alright, so let's see question 14. Soalan 14 ni saya rasa tak ada masalah pun nak buat sebab saya rasa ada yang dah terambil yang typo tu. Saya dah update dah dalam GC. Ada yang dapat 8 dekat sini. Ada yang jawapan dia 8. Bukan 8 infinity kat situ. Okay, infinity. So please kalau siapa yang dah download tu, betulkan jawapan A kamu. Okay, absolute values inequalities. Kita pergi quickly lah kat sini. Apa first step kita kena buat? Pindahkan modulus satu side. Yes. Okay, modulus kamu mesti kena satu side. Okay, in fact kalau kamu ada negatif kat sini pun, pindahkan dia ke sebelah sana. Okay, pindahkan negatif juga ke sebelah side satu lagi tu. Okay, ingat bila kita berdepan dengan inequalities, whenever we bring negative to the other side, sign dia mesti kena bertukar. Okay, so untuk absolute values, kita tinggalkan dia seorang-seorang kat situ. Baru kita boleh buat basic definition kita. So how to differentiate this? How to separate this? X plus 1, X minus 2. Kat sini akan jadi? Less than or equals to 2. The other one akan jadi? Greater than. Greater or equal to. Okay, jangan lupa negatif kat sini. Satu, salin je balik. The other one, tukar sign, letak negatif. Okay, saya tak tahu Madam Zati ajar macam mana, bila ajar letak negatif kat sini, sama juga konsep dia masih lagi sama. Okay, just choose apa yang kamu dah belajar lah. Okay, and then boleh tak saya nak bawa X minus 2 pergi sebelah? Boleh tak saya nak cross multiply? Tidak boleh. Tak boleh. Apa sebab dia? Tidak boleh. Apa sebab dia? Sebab tidak tahu Betul. X Okay, itu kita tak tahu negatif. nilai X ni. Let's say lah tiba-tiba sebenarnya jawapan X ialah negative 5. Okay, so sebenarnya bawah ni ialah negative 7. Kalau kita bawa pergi sebelah, apa yang akan jadi di sini? Dia sepatutnya tukar sign, betul? Change. Yes. Tukar sign. Ya. Sign changes. Tapi kalau kita bawa dia saja ke sini, kita tak tukar sign, so the answer will be wrong. So jangan cross multiply. Okay, bila kita ada rational function, rational inequalities, jangan cross multiply. Okay, bawa ke sebelah kiri. Okay, so bawa ke sebelah kiri. X minus 2, samakan denominator lah. X plus 1 over X minus 2, bawa sebelah kiri. Samakan denominator. Greater than 0. Okay, ini step yang penting. Jangan lupa darab masuk. Okay, ramai yang lupa kat sini. Positif tak ada masalah lah. Saya rasa yang negatif ni, tolong bila kamu expand, tolong betul expand betul-betul. Okay. So apa yang kita akan buat? Selesaikan. Apa yang kita akan buat? Wajib kena ada apa kalau rational inequalities? Table of sign. Table of sign. Okay, table of sign. Ada table of sign, last step kita ialah Number line. Number line. number line. So number line kita balik semula kepada soalan kita. Soalan yang kita dah simplifykan dekat sini, and ataupun or. Nak refer dekat mana?
gola. Okay, so ini ialah less. So less A. Okay, G-O-L-A. So since dia ialah less A, maksudnya dia punya relation dia ialah N. N ialah intersect. Okay. Tak perlulah saya nak jawab soalan ni. Kamu boleh buat ni. Okay. So please remember rational inequalities, apa yang tak boleh buat, apa yang kena buat tadi. Okay. Apa yang tak boleh buat, tak boleh cross multiply. Wajib kena buat table of sign. Okay. Alright. So in fact kalau kamu ada, contoh kamu ada negative x plus 2 over x minus 2 less than 0. Okay. Biar sahaja negative x plus 2 kat sini. Masukkan je dalam table kita negative x plus 2. Okay. Jangan susah-susah nak positifkan dia. Tak perlu susah-susahkan kamu. Follow je dia punya factor dekat sini. Boleh ke? Boleh, Miss. Boleh. Boleh, Miss. Okay, so kita tengok soalan 18. 17, 18. Okay, soalan 18 ni pun sama juga. Siapa yang ada download ke the earlier value apa? Masa saya mula-mula upload tu ada tertinggal FX dekat situ. Okay, yang terbaru punya dah di-update dah. FX dia tertinggal. Alright, so let's try this question. Given fx and gx such that composite function ni. Okay, so since dia bagi value kat sini, obviously dia akan suruh cari x lah. Okay, tapi composite function kita ialah f inverse gx. So first step, apa yang kita kena cari sebenarnya? Cari inverse F. Okay. Betul, cari f inverse kita. So f inverse x equals to x. Okay, ini dulu kamu tulis, Next kamu nak let y equals to f inverse pun tak ada masalah, terpulang. Okay, apa cara yang kamu dah pernah belajar, boleh juga. So now, this is our f inverse. Okay, sebenarnya dia samalah dengan composite function tadi, yang dalam keluar tu samalah konsep dia. Since sekarang kita nak cari yang dalam. Okay, kita nak cari dalam, kita subkan. So kita subkan f inverse kita ni dekat dalam x kita. Okay. F inverse ni kita sub dalam x kita. Like literally f inverse. Bukan value pun. So kita akan ada 4 f inverse x minus 7 over f inverse x plus 5 equals to x. Okay, sekali tengok macam mana kamu nak cari f inverse kamu. Macam mana kita nak jadikan f multiply f inverse x plus contoh 5 dia dalam dengan bentuk x. Sorry apa? Sorry Jason, apa? Multiply x dalam f inverse x plus 5. Okay, so here we have x f inverse x. Here we have 5x. Here we have 4f inverse x minus 7. Okay, mungkinlah ada yang akan confuse sebab banyak sangat f inverse x, f inverse x. Okay, boleh, macam saya cakap tadi, boleh kamu nak letkan dia y. Okay, untuk senangkan kerja kamu boleh, tak ada masalah. So how are we going to find f inverse? F Susun dia. inverse dan satu side. Yes, f inverse dekat satu side. Minus x, f inverse x equals to 5x plus 7. So f inverse dah dekat satu side, macam mana nak cari f inverse? Factorize. Factorize. Okay, again, benda yang sama kita ulang je ni. 5x plus 7. Sorry lah saya tulis besar-besar tu. So f inverse x is equals to 5x plus 7 over 4 minus x. Okay, so but that is not the question. The question dia ialah ini. Okay, itu soalan dia. F inverse gx equals to 2 over 5. Soalan dia ialah F inverse gx is equals to 2 over 5. Okay, so kita ada gx. Gx kita ialah 3 minus x over 2. Okay, sub je dulu. F inverse
3 minus x over 2 equals to 2 over 5. Kita ada f inverse x. Ada kan apa yang kita nak cari kat sini? So apa yang ada dekat dalam ni ialah represent x kita. Okay, so then we are going to substitute into here lah. So that's gonna be 5, 3 minus x over 2 plus 7 over 4 minus 3 minus x over 2 equals to 2 over 5. Okay, so now all basic mathematics. Nak buat apa dulu? Samakan denominator. Yes. Okay. Betul. Whenever you see fraction, over fraction, over fraction, over fraction, kita samakan denominator dulu. Okay, so ini. Kalau kita expand tu kita akan dapat 15 minus 5x plus 14 over 2. Betul ke? Betul tak? Ini kita darab samakan denominator kita. Bawah kita akan dapat apa? X minus 3 plus x over 2. 8 minus 3 plus x over 2. Okay, macam saya cakap tadi, please remember substitute masuk. Okay, darab masuk dalam. So 2 dengan 2 boleh cancel. 2 dengan 2 boleh cancel. And then dekat sini tak ada masalah lah untuk cari jawapan kamu. We have 27 minus 5x. 27, 29. 29 minus 5x over 5 plus x equals to 2 over 5. Okay. Sini boleh cari x sama dengan apa. So quite panjang juga jalan kerja dia, tapi masih lagi dekat basic question sebenarnya. Okay, basic composite function sebenarnya. So composite function dengan inverse disekalikan dalam satu soalan. Okay ke? Boleh ke? Boleh, Miss. Okay. Okay, kalau cari inverse, kalau kamu ada fraction macam ni, saya tak rasa ada masalah. Kita pun dah buat banyak sebenarnya. Okay, basically just factorizekan f inverse kamu lah untuk cari. Kalau kamu ada quadratic dekat sini, apa yang kita nak buat? Kalau kita ada quadratic, x square plus 2x minus 1. Kita ada f inverse x. Apa kita kena buat? Nak jadikan f inverse kita subjek? CTS. CTS, okay, completing the square. Okay, ingat dua cara ni. Okay, kalau quadratic tadi, kalau dapat quadratic equation lah yang memang kamu tak boleh jadikan f inverse kamu subjek, kita guna completing the square. Okay, kalau setakat square root kiri kanan boleh, tak ada masalah lah. Okay, so that's it for question 18. Now let's see question 19. Saya tak faham juga sebenarnya kenapa dengan question 19 ni. Macam saya cakap tadi, domain dengan range penting untuk kamu tahu. So here we have a function ln 2x minus 5. There are thousands, tak adalah thousand, adalah 3 methods untuk cari domain dengan range kita. Tapi tengok balik soalan, dia kata state the domain of f inverse. Okay, so the most main thing that you have to know is properties of inverse. That is, your domain of f is equals to range of f inverse. Okay, so dia terbalik. Range f inverse kita sama dengan domain. Range f kita sama dengan domain f inverse kita. So ini penting untuk kamu tahulah. Alright. So given to us fx, how do we determine the domain? Tanpa lukis graph. Apa yang kita tengok? Anyone? Kita ada ln 2x minus 5. Apa condition dekat dalam ln 2x minus 5 ni? Apa yang tak boleh apa yang tak boleh apa?
2x Sorry, to x minus 5 greater than 0. greater than 0. Okay, 2x minus 5 greater than 0. Bukan 2x minus 5 is not equals to 0 It's not equals to 0 ialah untuk asymptote saja, which is yes, kita nak cari asymptote, kita boleh letak 2x minus 5 is not equals to 0. Tapi bila kita cerita pasal domain, betul dia tak boleh equals to 0 sebab tu tak ada equal dekat sini. Tapi kita kena consider juga dia boleh jadi positif. So we have x is greater than 5 over 2, automatically we have our domain of f 5 over 2 to infinity. Okay. Automatically juga kita ada range of f inverse kita, which is what we want in the question. Okay. So range f inverse kita ialah 5 over 2 infinity. Tak payah cari domain, dah dapat dah jawapan dia ke sini. Okay. So macam mana nak cari domain, saya dah tunjuk juga dalam last class kita, boleh pergi tengok sendiri. Okay. Kalau tak confident, tak tahu nak guna algebraic method, kamu lukislah. Tapi untuk lukis kamu kena tahu shape dia macam mana. So it's all on you. Yang penting kita kena tahu semua cara. Okay, ya saya. Kenapa dia punya domain tu negative infinity up to infinity? Okay. Kalau kita nak cari range untuk algebraic, macam mana? Apa yang kita kena buat? Kita ada y equals to ln 2x minus 5. Kalau kamu lukis graf, kamu terus nampak. Tapi kalau kita guna algebraic, macam mana? Apa yang kita kena buat? Anyone? Jadikan x sebagai subjek. Jadikan x sebagai subjek. Okay, yang lain-lain faham tak? Boleh tak? Yang lain-lain? Berapa, Miss? Yang Tidak berapa, Miss. tidak berapa. Soalan ni ada je saya dah bincang juga dalam last class kita. Okay, kita tengah cerita, sekarang kita dah nak cerita cari domain dengan range. Okay, macam saya cakap tadi, nak cari domain dengan range, kita ada dua method. Nak cari domain dengan range, kita ada dua method, sama ada kita guna graphical method ataupun algebraic method. Okay, kalau nak guna graphical method, kamu mesti tahu sketch graph tu. Kamu mesti kena tahu shape graph tu. Okay, cari domain, kiri ke kanan, range bawah ke atas. Okay, ini kalau kamu tahu sketch. Okay, ataupun kita gunakan algebraic method. Okay, algebraic method tu apa? Basically kita tengok dekat condition function tu. Okay, condition function tu. Contoh macam square root. Square root dalam dia tak boleh negatif. Tapi boleh jadi zero, sebab tu kita letak greater and equals to 0. Okay, contoh kalau kita ada rational 1 over x. Kita tahu bawah x tu is not equals to 0. Okay, itulah domain kita. Tapi kalau nak cari domain, y kita kena jadikan sebagai subjek. Tapi untuk cari range, kita jadikan x sebagai subjek. Okay, ni algebraic Domain y sebagai subjek. So now we want to find the domain, range. Kita kena jadikan x kita sebagai subjek. So nak jadikan x sebagai subjek ni macam mana? Apa first step kita nak hilangkan ln ni, kita buat apa? Apa? Nak hilangkan ln, apa yang kita kena buat? Letak E. Letak E. Okay, eksponenkan both side. Pakai Okay, eksponenkan both side. Ini kena tahu wajib kena tahu dah by now. Ini chapter 1 tadi, chapter 1 kita, properties of log, properties of exponent kita. Okay, exponent y. Tadi kita dah buat exponent ln ni jadi apa? 1, which is kita turunkan to x minus 5. So now we want to make x as a subject. So kita ada ey plus 5 over 2. Kita dah jadikan x sebagai subjek, kita nak cari range. Fokus dekat y kamu, okay? Apa condition y kita dekat sini? Kita cerita pasal exponent y. Kalau saya letak dekat sini negatif,
Negatif 3 contohnya. Ada tak nilai dia? Ada nilai tak? Ada. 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 Maksudnya valid, boleh. Kalau saya letak eksponen negatif 1,000,000 sekalipun, okay, boleh. Kalau saya letak eksponen 0 boleh tak? Boleh eksponen Boleh. 0? Okay, Boleh. maksudnya for any value of y, x is defined. Okay, maksudnya y ni can be any value. Bila saya cakap can be any value, dia boleh jadi daripada negative infinity to infinity. So automatically kita punya range kita, sebab apa range? Sebab kita refer to y. Range kita ialah negative infinity to infinity. Okay, soalan tak nak range of f, soalan nak domain of f inverse. Sorry, soalan nak untuk f inverse. Tapi by properties, dia sama je terbalik. Okay, boleh faham ke kat sini macam mana nak guna algebraic expression ni? Boleh ni. Faham Miss. Okay. Okay, macam saya cakap tadi, kalau susah kamu rasa nak guna graph, boleh guna graph. Tapi kamu kena make sure graph kamu tu betul. Okay, shape kamu punya graph tu betul. So saya rasa algebraic ni lagi senang lah. Okay, lagi senang lah sebenarnya untuk algebraic. Condition, let's say kalau y equals to square root x, macam saya cakap tadi, square root x plus 1. Okay, kita fokus dekat kita punya dalam tu, dalam square root kita. Condition dia ialah x greater and equals to 0 dekat situ. Okay. Alright. Okay, so next kita tengok soalan 20. Siapa ada soalan lagi boleh tambah dekat group tu. Okay, again composite function. Ini ialah soalan basic, saya tak nak buat lah soalan ni. Kita terus pergi 21 dulu. Siapa yang ada masalah tadi boleh PM saya kot. Ini macam basic composite function ni. Cuma bezanya dia ada 3 je FGH kat sini. Okay, buat satu-satu daripada sebelah kanan. FGHX. Substitute HX, cari composite GHX. Lepas tu buat satu-satu. Okay. Kalau tak faham, pergi tengok balik video yang dulu. Okay. Dah buat ke soalan 21? Sudah. Sudah. Okay, yang dah sudah boleh rehat 5 minit. Yang belum buat sekarang. Okay, saya bagi 5 minit untuk kamu. Okay Miss. Ada. Okay, masih lagi boleh teruskan. Okay, so now composite. Dan saya cakap tadi lah, composite dengan inverse ni mesti akan keluar lah. Okay, dia takkan susah-susah, dia takkan macam senang-senang bagi kamu soalan, dia nak bagi soalan sketch pun tak boleh juga. Okay, so dia akan uji kamu dekat inverse dengan composite lah. So make sure you know your basic composite function dengan inverse function. Okay, so now we have gx equals to square root x, hx equals to 1 over x power 4. Ingat dalam kepala kamu kita kena simplify. Okay, apa-apa yang kita buat sebelum kita teruskan, kita kena simplify dulu. So we have fghx equals to x square over x square plus 1. Okay, kita tulis tu dulu. Ada fghx equals to x square over x square plus 1. Kenapa saya letak big bracket dekat yang luar? Sebab itu yang kita nak selesaikan dulu. Okay, kita ada hx dekat sini. Kita akan substitutekan. So sekarang saya letak big bracket dekat yang nombor 2 pula. G. Hx kita ialah 1 over x4. X square over x square plus 1. Okay. So square bracket ni maksudnya ini yang kamu nak selesaikan dulu. Okay, so we have a composite G 1 over x power 4. Okay, tengok dekat Gx kamu. Ini ialah Gx kita. Okay. X kamu ialah 1 over x4. Maksudnya kat sini kena masuk 1 over x power 4. Square root 1 over x power 4.
Macam saya cakap tadi mesti kena simplifikan. Square root 1 over x power 4 tu dapat apa? Square root 1 over x power 4 tu simplify dapat apa? 1 over x power 2. Apa? One over x square. Okay, 1 over x power 4 ialah sama dengan 1 over x square square. Okay, satu square kita dapat satu jugalah. Cancel out square dengan square root, kita tinggal 1 over x square. Okay, simplifikan supaya senang untuk kamu buat. So basically ini sama je dengan 1 over x square equals to x square over x square plus 1. Okay, so now kita dah tak boleh selesaikan dah. Kita tak ada fx. Kita tak ada fx. Dia suruh cari fx sekarang ni. Okay, dia suruh cari fx. So up until here, composite function macam biasa. So sekarang kita dah berada dekat cerita yang cari dalam ataupun cari luar. Soalan ni minta fx. So kita nak cari dalam ke luar? Luar. Luar. Okay, kita nak cari luar. So ingat kalau dekat luar kita kena buat apa? Let. Kalau luar L lah let y. So now we have to let y equals to apa yang kita ada dekat dalam 1 over x square. Okay, so make it x as a subject. Kat sini saya nak buat x square sahaja sebagai subjek. Sebab bila kita tengok dekat right hand side kita, x square juga. Okay, so tak perlu nak square rootkan dia lagi sekali. Biar jadi sebagai sebagai x square. So now we have f 1 over x square kita ialah y kita. Fy equals to x square kita ialah 1 over y. 1 over y over 1 over y plus 1. Okay, again simplify. Yang ni dah tak boleh buat apa 1 over y. So bawah denominator tu kita boleh samakan denominator, which is we get 1 plus y over y. Boleh cancel tak y dengan y? Boleh. Tapi yang masih lagi confused, basic mathematics. Kalau kita terbalikkan, kalau kita bawakan dia ke atas, dia akan jadi darab dan juga terbalik. Okay, sebab tu kita boleh cancel y kita. So we have 1 over 1 plus y. Tapi kita nak cari fy ke? Kita nak cari apa sebenarnya? Fx. Apa yang kita perlu buat? Change. Tukar je. 1 over 1 plus x. Okay, tukar sahaja y kamu tu menjadi x sahaja. So straight away we get the answer 1 over 1 plus x. Okay, so ini ialah composite function together with nak cari kiri ataupun nak cari kanan. Nak cari dalam ataupun luar. Okay, so make sure you know how to do this type of question. Alright, so next. Boleh kita proceed? Boleh. Boleh, Miss. Alright, so let's see question 26. Okay, soalan macam ni lah yang tak menarik sebab dia suruh tanya which of the following is not true. Okay, maksudnya for every options of answer kita kena tahu betul ataupun tidak. Okay, dengan jawapan yang kita dapat. So every steps of simplifying the answer kamu kena tahu. Okay, mesti kena tahu. So sekarang tak ada choice lah untuk kamu berhenti sampai sini boleh ke, berhenti sampai sini boleh ke, berhenti sampai sini boleh ke. Tak boleh, kamu kena tahu dekat setiap tempat berhenti tu kamu kena tahu. Okay, so ini ialah basic mathematics lah. So before that, let's do this. EY equals to x plus 2 ln x. Topik apa? Chapter apa? Implicit function. Implicit Implicit differentiation. differentiation. Implicit differentiation. So tadi kita cakap kalau implicit differentiation, okay, implicit differentiation,
Satu benda kena ingat, kalau kita differentiate kawan y with respect to x, differentiate je macam biasa tapi kena letak dy over dx. Okay? So itu dalam kepala kamu. So the question asks for the second derivative. Okay? Cari first derivative dulu lah. So differentiate each term with respect to x. So differentiate ey with respect to x dapat apa? ey dy over dx. Alright. ey dy over dx. Okay, differentiate ey, salin balik differentiate answer. Salin balik differentiate power. Okay, power dia y, differentiate y dapat 1. Okay, 1 dy over dx. So sebab tu kita dapat ey dy over dx. So here we have 1, here we have 2 over x. Okay, soalan tak suruh cari first derivative, soalan suruh cari second derivative. So there are two methods. So sama ada kamu nak jadikan dy over dx sebagai subjek, which is you will end up with 1 plus 2 over x over ey. Okay, betul. Nak cari second derivative, nak guna quotient rule, boleh, tak ada masalah. Okay, dia akan jadi panjang lah. Ataupun kamu rasa tu senang, boleh teruskan. Ataupun kalau kita nak cari second derivative, kita implicitkan sekali lagi. Okay, implicit lagi sekali. So this one here, macam mana nak differentiate kan? Macam mana nak differentiate ey dy over dx? Product rule. Product rule. Okay, so there are two functions there. Masih kena guna product rule. So we have our u equals to ey, v equals to dy over dx. Okay, differentiate ey, tadi kita dah cakap dah, ey dy over dx. Differentiate dy over dx dapat apa? d2y dx tu. Second derivative lah. Obviously differentiate first derivative akan dapat second derivative lah. So now let's do our product rule. We have vu prime. This one darab dengan this one dapat apa? dy over dx darab dy over dx. Adakah dia jadi d2y over dx square? Tidak. Tidak. Dia akan jadi dy dx square. Square. dy dx square. Okay, so please jangan ingat ini ialah ini. Dua benda yang berbeza Ini second derivative, tak ada kena-mengena dengan square. Okay, dua dekat sini represent second derivative kita. Ini first derivative darab first derivative. Okay, ini betul square. So differentiate 1 kita dapat 0. Differentiate 2 over x kita dapat minus 2 over x square. Alright. So now the question 1 d2y over dx square. So kalau kita jadikan d, sekejap mana d2y over dx square kita? Oh ni tak habis lagi. Apa yang tertinggal ni? uv prime. Ya, ini baru vu prime. Baru v u prime. Sini plus u v prime. Betul? Ya, Miss. So kita nak cari d2y over dx square. So kita boleh jadikan dia subjek lah. So minus 2 over x square. Ini bukan second derivative kita macam saya cakap. So kita boleh bawa pergi sebelah. Minus ey dy over dx square. So kalau kita nak jadikan ini single, ini boleh bawa pergi sebelah. Kita boleh bahagi. Bahagi ey. Okay. So simplify kan. Kalau ini bahagi dengan ey akan jadi minus 2 over x square ey. Kalau ini bahagi dengan ey, cancel out ey akan jadi dy over dx square. Okay, ada tak jawapan second derivative kita? A. Jawapan dia A ke? Tidak. Tidak.
Okay, sebab dia cakap not true. Okay, yang kita cari tadi true obviously. So ini betul. Okay, so let's see. Apa yang kita boleh buat? Kalau tengok third ni, D ni, dia tak ada dy over dx. Okay, dia tak ada dy over dx. So what we can do is we substitute our dy over dx. Okay, kat sini dy over dx kita. Ini dy over dx sebagai subjek tadi, kita substitutekan. Which is, kita boleh dapat equals to minus 2 over x square EY. So, ini kalau kita squarekan, dia akan jadi minus 1 plus 2 over x square EY square. 1 over EY square. So kalau kita tengok dekat jawapan kita, yang D betul tak? Nampak ke? Yang D betul tak? Ini ialah basically dy over dx kita squarekan. Okay, cuma saya pisahkan 1 plus 2 over x dengan 1 over y. So kalau kita squarekan, ini akan jadi square-square lah. So maksudnya D pun betul juga. Okay, kita tengok C. C kalau kita tengok kat sini dy over dx sahaja. Okay, maksudnya dia tak squarekan. Dia letak sekali je. Okay, dia letak sekali je. So what we can do here is kita buat sekali je lah dy over dx kita. Kalau kita buang square tu, power tu lagi sekali, ini sama tak dengan ini? Faham ke? Okey ke semua orang? Okey juga Miss. Okey. So ini dy over dx kita tadi. Ini dy over dx kita tadi. Okay. Sebab kita squarekan dia, sini akan jadi square-square. Okay. Kalau kita tak squarekan dia, this thing darab dengan dy over dx lah. Which means C pun betul juga. So which one is not true? B lah obviously. Okay. So basically just simplify your answer and find which one is not true sebenarnya. Okay, boleh take a moment ke untuk faham? Saya tahu ada je yang tak faham tu. Saya terbengong sikit tadi. Ya. Yeah. Yang penting kamu kena tahu simplifykan fraction kamu tu. Simplifykan fraction tu boleh. Baru boleh buat. Okay. Yang tadi untuk C, saya tulislah. So, yang tadi untuk C, ini ialah jawapan A. Ini ialah jawapan D. Jawapan untuk C tadi, contoh daripada sini, equals to minus 2 over x square EY minus, sebab dia ada satu je dy over dx, kita pecahkanlah dy over dx, dy over dx. Okay, which is dy over dx kat sini, kita gantikan dengan yang ini. Which means dia akan jadi 1 plus 2 over x, 1 over EY. So ini ialah jawapan C kamu. Okay, so let's proceed to question 29. Okay, chapter berapa? Topik apa? Subtopik apa? Rate of change. Chapter 10. Rate of change. Okay, rate of change. So apa yang sangat penting untuk rate of change yang saya cakap tadi ialah if you have a negative or negative rate lah.
Okay, by negative maksudnya dia cerita pasal decrease, reduce, leaks, escape, semua benda yang negatif. Your rate given must be negative. Okay, kamu kena letak negatif. Okay, soalan tak akan cakap dia negatif. Kamu kena letak negatif. So for rate of change, write your chain rule. Okay, baru kita tahu apa yang kita nak cari. So now the question is about a ladder. A ladder of 12 meter. Ini ladder kamu Ini ladder kita. 12 meter is leaning against a wall. So this is the wall. The foot of the ladder is sliding away. So they're sliding away. The foot of the ladder is sliding away from the wall at 0.2 meter per second. So by looking at the unit, we know that this is the rate of this thing here. Okay, is it positive or negative? Positive ke negative? Positive. Positive, negative? Positive. Positive. Sekejap Kalau sliding away, positif ke negatif? Saya rasa negatif. Negatif. Sekejap kita buat Negatif 0.2. Okay, dia pergi jauh daripada dinding kita. Okay, so now the question, find the rate at which the other end of the ladder, okay, so here is the other end of the ladder, which means y kita lah. When the foot of the ladder tu represent y ke x? So kita nak cari dy over dt, foot of the ladder tu y ke x? When X. x, okay, when x equals to 4. Okay, so that's the question. Macam saya cakap tadi, kalau kita buat rate of change, the thing that we have to do is chain rule. Okay, chain rule. Tapi the problem now is kita ada x, kita ada y. Okay, kita tak ada yang first step tu. Okay, kita under triangle sahaja. So untuk soalan ni apa yang kita kena buat ialah kita ada triangle sahaja, so we have to do Pythagoras theorem. So the Pythagoras theorem ialah x square plus y square equals to 12 square. Okay, that is the only thing yang kita ada. Kalau kita nak buat cone, kita boleh consider volume dengan area. Okay, and so kita boleh jadikan dia single variable, kita boleh guna chain rule. Kalau kita buat cerita pasal cylinder, kita boleh considerkan volume dengan area dia, surface area dia. So sama juga, kita boleh gunakan volume untuk tolong area jadi single variable. So kita boleh guna chain rule. Tapi masalah dekat sini tak boleh. Ini sahaja benda yang kita ada. So, apa yang kita nak buat dekat sini? Apa yang kita nak buat ni? Which is kita nak cari dy over dt. Macam mana nak cara wujudkan dy over dt kat sini? Express x in terms of y. Express x in terms of y. Okay, so let's say you have x equals to 12 square minus y square. So x equals to plus minus. Okay. So kita cakap pasal x tu ialah panjang kan? Obviously kita akan considerkan yang plus sahaja. Dah jadi complicated dah, kamu kena differentiate square root lagi. Macam saya cakap, kalau kita tak nak complicatedkan dia, boleh tak kita nak differentiatekan the whole thing here? Implicit differentiation. Okay, so apa yang kita akan apply kat sini ialah implicit differentiation. Kalau nak guna cara tadi, jadikan y sebagai subjek, yes boleh, tapi dia akan jadi complicated sikit lah. Okay,
So kita akan differentiate with respect to t. Okay, sebab kita nak cari dy over dt. So kamu nak differentiate with respect to t. So every term must be differentiate with respect to t. So differentiate x square with respect to t akan dapat apa? Two x dx dt. 2x dx dt. Okay, 2x dx dt. Bukan 2x saja, kamu tak differentiate with respect to x macam apa yang kita dah buat sebelum ni dalam implicit differentiation. Kita sekarang differentiate with respect to t. So sekarang kena letak dx over dt lah kat belakang. So sama juga kat sini, dia akan jadi 2y dy over dt. 12 square akan jadi 0. 0. Okay. So kita nak cari dy over dt. Kita dah ada dx over dt. Kita ada x. The problem now is to find y. Y kita tak ada. Tapi boleh tak cari y? Boleh kita cari y? Boleh. Macam mana? Subkan x equals Kat mana to kita nak 4 sub dia? into the Pythagoras theorem. Pythagoras theorem. Yes. Pythagoras theorem kita. Okay. So kita buat implicit differentiation. Kita sebenarnya ada dx over dt. Kita nak cari dy over dx. Sorry, dy over dt. Kita ada x. The problem now kita tak ada y. Okay. So daripada the original equation, daripada Pythagoras theorem kita tu, since kita ada x, kita boleh substitutekan 4 square plus y square equals to 12 square. So kat sini y square kita dapat berapa kat situ? One, two, eight. Y kamu sama dengan At square root 2. y kita dapat 8 square root 2. Okay? Alright. So 8 square root 2. So now we have our x, we have our y, we can just sub into here. So 2, 4, dx over dt pun kita ada negative 0.2 plus 2, 8 square root 2, dy over dx, sorry, dy over dt ialah apa yang kita nak cari. So susun kamu dapatlah jawapan dia. Which is apa jawapan dia? Sorry, ini positif betul lah. Sorry, betul-betul. Sliding away. Lagi suruh. Betul-betul positif. So here should be positive. Okay, apa jawapan dia? Dapat? Negative square root 2 over 20. Negative square root 2 over 20. So the answer is C. Okay. Jarak dia bertambah Itulah, sorry, bertambah. So sebab tu dia positif. Okay, so that's it for the ladder. So kalau kamu jumpa soalan ni, soalan yang melibatkan satu benda je, dia boleh buat Pythagoras theorem je ataupun anything. Kita akan gunakan implicit differentiation untuk senangkan kerja kita. Okay, so for rate options tak semestinya kena guna chain rule sahaja. So you can use implicit differentiation. The concept is still the same. Okay, so let's go to the last question dekat sini. Optimization. Okay, so optimization macam saya cakap, it is very important for you to read the question carefully.
Okay, first step, apa yang dia bagi. Second step, apa yang kita nak. Third step, cari di first derivative kamu and then cari jawapan dia. Okay, untuk soalan ni, dia kata a closed water tank has a rectangular cross section. Okay, draw, make sure you draw your diagram. Okay, supaya senang kita tahu apa benda yang kita tengah buat sebenarnya. So kita ada rectangular. Nak pula bekerjasama dengan semua. Okay. Kenapa dia lengkung kat sini? Tak apalah. So with dimension x meter by 2x meter. So obviously dia punya lebar dekat sini x, dia punya panjang ialah 2x. Okay. The height is not given to us. So apa yang kita nak letak sebagai height dia? Sambung baca. If the volume of the tank is 9 cubic meter. Volume of the tank is 9. Okay. Obtain an expression for the height in terms of h. Okay. So dia kata in terms of, obtain an expression for the height in terms of x. So dekat sini kita nak letak apa? Tinggi dia nak letak apa? H. H sajalah. Okay. So since dia tak bagi kat kita, kita letakkan H saja. Okay. For any question yang melibatkan cuboid, okay. Kalau dia tak bagi H kat kita, kita letakkan dia sebagai H. Okay. So now we know that the volume for this rectangular is 2x square h. Okay, panjang, darat lebar, darat tinggi. So 2x square h is equals to 9. So the question said h in terms of x, so you get h equals to 9 over x square. Okay, so selalunya kita akan minta tolong ini untuk tolong second step kita, tapi dia dah bagi kat kita. Area is equals to 4x square plus 27 over x. So dia dah mudahkan kerja kita lah. So kita tak perlu cari lagi. So the next step is to do first differentiation. Okay, first derivative kita. D over dx is equals to 8x minus 27 over x square. Okay, so nak cari x, kita kena jadikan dia equals to 0. So boleh cari x kamu apa? Okay, betul? X equals to 3 over 2. Okay, betul. Alright, so that's it. Your x is equals to 3 over 2. Okay, soalan tak suruh cari area, soalan suruh cari dimension. Okay, bila kita cakap dimension, maksudnya berapa darab berapa darab berapa. Okay, kita nak tahu value sesuatu benda tu, panjang dia, lebar dia ataupun radius dia, height dia, itu maksudnya dimension kita. Okay, dia bukan nak cari area So we already have our x. Okay, x kita ialah ini. Lebar kita, width kita ialah x. So panjang dia akan jadi 2x which is 2 times 3 over 2. Kita dapat 3. Okay, and then to find the height, basically masuk je balik dekat sini, kita akan dapat h equals to 9 over 3 over 2 square. Which is kat sini kita akan dapat 2. Sorry, tinggal 2 dekat sini. 2. Okay, so the dimension ialah 3 over 2, 3, 2. Okay, lebar, panjang, tinggi. 3 over 2, 3, 2. So the answer is 3 over 2, 3, bukan yang tu, salah. 3 over 2, 3, 2. So the answer is D. Okay, boleh ke? Boleh, Miss.
Okay, any more questions? Ada apa-apa soalan lagi? Is there any questions nak tanya? Untuk kali terakhir. Tak ada soalan? Tak ada? Tiada, Miss. For now, tiada Kalau miss. so far tak ada, so good je lah kamu satu semester. Okay, so kalau tak ada, that is all for today and for first semester kita. So saya ucapkan good luck untuk exam kamu next week, which is saya dah cakap 7 days from now. And semoga apa yang kamu usahakan selama ni terbalas lah. Semoga apa yang kamu belajar masuk dalam exam. Semoga apa yang kamu baca sebelum exam tu masuk juga exam. And please remember this is objective questions, so the chance is only like that lah. Kalau kamu dapat salah, kamu kira sikit je salah, jawapan kamu akan salah. So please be extra careful, okay? Benda yang boleh guna calculator, please kamu make full use of your calculator. Okay, siapa yang tak tahu nak guna calculator tu, please tanyalah saya macam mana. And thank you for everything. Thank you for hantar kerja. Saya doakan yang terbaik lah untuk kamu. Sampai hari ni pun masih lagi ada hantar kerja. Saya pun tak semak lagi kerja kamu sebenarnya. Okay, yang hantar kerja tengah-tengah malam, saya tak ada masalah untuk orang yang hantar lambat as long as kamu hantar. Sebab itu bukan untuk saya, itu untuk kamu juga. Okay, now extra exercise, saya dah post all the question from other colleges. So you can do your extra exercise from there. Okay, kalau ada apa-apa soalan boleh tanya. That is all. Kita jumpa lagi next semester, hopefully face to face lah. Okay. So good luck guys and all the best. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Bye-bye. Take care. Thank you, Miss. Terima kasih. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Have a nice day, Miss. Thank you. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Okay. See you next time, Miss. Semangat. Thank you, Miss. Okay, bye-bye. Thank you, Miss. Thank you, Miss. See you next time, Miss. Thank you. Doakan kami, Miss. Ya. Jaga diri, Miss. Thank you. Bye-bye. Bye, Miss. Thank you, Miss. See you, Miss. Alright. Thank you, Miss. Have a great day and see you next sem. Yes. You too. Bye-bye. See you.